Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Personaliti masakan terkenal, Datuk Chef Wan seakan terkilan dengan keputusan sementara mahkam yang hanya membenarkan beliau berjumpa dengan cucu ketiganya hanya sekali dalam 2 minggu. Hanya dibenarkan bertemu hanya sehari dalam tempoh 2 minggu menerusi hantaran di Instagram, Chef Wan mendedahkan bahawa keputusan sementara mahkamah membenarkan mereka dapat berjumpa dengan Ariana hanya sehari dalam tempoh 2 minggu daripada bekas menantunya. Akhirnya dengan keputusan sementara mahkamah kami dapat berjumpa dengan Ariana, cucu ketiga saya, sekali dalam 2 minggu selama sehari daripada ibunya. Siang ambil bersama malam kena hantar balik, dedah Chef Wan tambahnya lagi, beliau turut tidak tahu mengapa anak lelakinya, Chef Riz boleh bersetuju dengan peraturan yang ditetapkan. Tidak tahu mengapa anak saya bersetuju dengan peraturan mereka pada peringkat ini, bila tanya, it's better than tak dapat jumpa langsung pa, 2x sebulan mengikut jam. Saya kata, dia tidak boleh bermalam dengan kita, Chef Wan tegas Chef Wan, beliau merasakan seluruh situasi itu tidak masuk akal dan seolah-olah menunjukkan mereka tidak berdaya serta tidak bersuara. Puteri Ariana Natasha merupakan hasil perkahwinan Chef Riz dan Shikin Maembong yang berkahwin pada 5 Disember 2014, namun, mereka telah membuat keputusan untuk berpisah pada 2016. Ia merupakan penceraian kedua buat Riz dan yang pertama bagi Shikin. Saya dapati keseluruhan keadaan ini sangat tidak masuk akal, seolah-olah kita tidak berdaya dan tidak bersuara. Ramai orang bercerai tetapi masih membenarkan kedua ibu bapa berkongsi hak penjagaan anak mereka, Chef Wan. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Main dengan sumpahan mulut aku.